Feel that there's a bit of uh, exaggerations about what is Malaysian economy with respect to the petroleum prices. Uh, what we see is that you know at certain points we are so worried about a rising price, uh, price of crude and uh, think, uh, price of petrol, uh, thinking that when it reverses, uh, the prices of goods and services will be going down. Uh, this is a manifestation that that probably is subject to be you know subject to be examined again. Whether is that the only determinants of uh, everything in our economy? While yes, Malaysia is uh, very much dependent on exports, but petroleum and uh, petroleum-related product uh, a very, uh, I mean, small chunk of Malaysian exports. And also, uh, with respect to the uh, the source of revenue, I mean, uh, it is there are there are various other sources of uh, income uh, that can be tapped on. So I. Foresee that uh, yes, there will be some impact, but it will not be something like a disaster on the Malaysian economy just because the price of oil uh, has gone down. So, of course, we will review from time to time what the risk to growth is and the risk to inflation, and we will decide on the interest rate. But I want to emphasize at this point, the interest rate is highly accommodative. Our advice to exporters, especially. Is uh, not to rely on the current levels of the exchange rate uh, because uh, this, we believe, reflects the uh, temporary conditions that are prevailing, and uh, the ringgit should strengthen to reflect our underlying fundamentals, which remain solid and strong. Mm -hmm. Itu dia, dapat kita kongsikan sebenarnya reaksi perkembangan ekonomi semasa dan kedudukan kewangan negara. Mm -hmm. uh, dan ini juga ada kaitannya dengan uh, tetamu kita mm -hmm. dan juga dengan uh, perutusan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita dalam uh, terus mengambil langkah-langkah proaktif dalam Betul. memastikan uh, ekonomi kita terus inklusif dan juga mapan mm -hmm. dalam masa yang akan datang. Uh, seperti yang yeah. disampaikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri semalam uh, berkenaan perutusan khas uh, yeah. uh, seperti dengan keadaan ekonomi semasa dan juga kedudukan kewangan negara mm -hmm. yang antara fokusnya adalah untuk menyesuaikan dengan keadaan ekonomi global yeah. dan yang paling penting apa yang dikatakan adalah kita sebenarnya bukan dalam krisis tetapi yeah. kita cuba untuk memberikan penyesuaian dan juga pembangunan yang lebih mampan terhadap apa yang berlaku dan juga apa yang akan berlaku. Jadi ya. kita akan terus uh, mengutarakan persoalan bersama dengan seorang yang uh, cukup istimewa hari ini. Uh, iaitu yang berbahagia Tan Sri Dr. Muhammad Irwan Seriga Abdullah, Ketua Siti Usaha Perbendaharaan Negara. Apa mm -hmm. khabar Tan Sri? Baik. Ah, Tan Sri dah pun bersiap sedia untuk memberikan anda perinciannya sebenarnya. Tan Sri sehingga hari ini eh, nak menjawab soalan-soalan kita. Bersedia. Baik. Rata-rata um, so, kita dah kongsikan dari awal uh -huh. pagi tadi. Tan Sri dalam siaran hmm. juga berkenaan perutusan yang amat tentang apa langkah-langkah yang diambil dalam uh, menghadapi ini, ini saya kira satu persediaan awal yang mm -hmm. diambil oleh pihak kerajaan sendiri Dan apa yang paling penting malah ada petikan dalam akhbar tempatan juga Apa yang paling penting ialah apabila berdepan dengan krisis um, Atau sebarang perubahan kitaran maupun sedikit pengubahsuaian dalam ekonomi mm -hmm. dunia Ia memerlukan pelbagai pendekatan bagi menanganinya. Jadi ini yang diambil, ini yang diumumkan oleh Yang Amat Pemak Perdana Menteri Muka di mana Tan Sri? Oh uh, seperti banyak kali dah disebut yeah. kita bukan dalam krisis, krisis. Uh -huh. tetapi kita berlaku apa faktor luaran harga uh -huh. minyak menurun uh -huh. dengan mendadak uh -huh. tidak siapa pun menjangka uh -huh. bila kita buat bajet tahun lepas uh -huh. uh, untuk tahun ni pada bulan Oktober harganya masih lagi 100 US dollar hmm. setong uh, setong uh -huh. tapi harga dia telah menurun ke bawah 50 US Dollar setung uh -huh. semalam lah harga hmm. dia Jadi kita harus uh, melihat impaknya Ke atas uh, uh, kedudukan kewangan negara Dan juga pertumbuhan ekonomi uh -huh. Jadi kita harus buat intervention secara pantas hmm. Supaya keadaan tidak menjadi lebih teruk hmm. Jadi inilah kita buat Tapi kita bukan berada dalam keadaan gawat seperti uh -huh. 1997-98 uh -huh. dan hmm. juga 2009 di mana yeah. kita perkenalkan pakej-pakej rangsangan dan sebagainya. Uh -huh. Tetapi kita harus intervene supaya keadaan tidak menjadi teruk dan uh -huh. juga untuk memperkukuhkan kedudukan uh, kewangan kerajaan uh -huh. kerana hasil daripada petroleum uh, menurun uh -huh. dan juga kita yeah. Rata-rata bila kita lihat uh -huh. 13.8 bilion telah uh -huh. uh, berkurangan dari segi hasil. Jadi kita harus cari bagaimana kita ingin punca-punca uh -huh. uh, hasil yang lain untuk menampung uh -huh. supaya defisit uh, kerajaan terus mampan dan pertumbuhan ekonomi terus uh, sustainable. Uh, yeah. uh, defisit yang dalam 3% sehingga 3.2% yang diumumkan. kita pada bila kita buat bajet 3% sekarang kerana kekurangan hasil uh -huh. jadi kita lebih realistik lah 3.2% uh -huh. jadi makin besar defisitnya. Uh -huh. Uh -huh. Tan Sri uh, yang diumumkan oleh yang membuat uh, Perdana Menteri semalam berkenaan uh -huh projek pembangunan yang hmm. diumumkan dalam hmm. uh, apa peruntukan bajet kali ini hmm. bertumpu kepada projek pembangunan people economy hmm. yang mana untuk rakyat ataupun mereka yang terjejas dengan hmm. bencana dan juga banjir. Hmm. Dalam hal ini adakah projek-projek mega seperti projek lebuh raya akan diteruskan ataupun ada projek-projek yang akan ditangguhkan seketika dan dialihkan untuk projek yang terjejas banjir itu? Kita dalam uh, menangani uh, ekonomi kita harus berhati-hati kita harus seimbang di samping kita uh, memajukan projek-projek berbentuk people mm. economy mm. Uh, memang kita utamakan pembinaan sekolah, hospital, mm. jalan raya, jalan kampung, bekalan elektrik, bekalan air kita bagi keutamaan. Tetapi di samping itu kita harus seimbang dengan pembangunan ekonomi negara mm. yang berjana uh, pertumbuhan dan juga yeah. memberi hasil pulangan. Jadi mempunyai kesan pengganda kepada ekonomi hmm. memberi peluang pekerjaan memberi keuntungan kepada syarikat korporat jadi projek berbentuk uh, seperti itu harus juga diteruskan jadi Aha. kita harus seimbang kita tak boleh hmm. fokus kepada hanya yeah. projek berbentuk apa people dan Aha. lupakan yang capital ekonomi hmm. ni yeah. jadi kita harus seimbang strike a balance ya. jadi kita tidak akan Membatalkan mana-mana projek, um, projek uh, MRT 2 hmm. projek LRT 3 dari hmm. KL ke Kelang, hmm. projek uh, uh, apa ni High Speed Railway ini semua Perlulung memberi peluang pekerjaan, hmm. pelaburan dan juga menyenangkan gaya tak berlaku jam depan RTM ni jadi ha? <laughs> <Dan> senang <laughs> untuk orang apa ni bergerak berulang alik dan sebagainya itu saya suka nak dengar <laughs> saya setuju <laughs> Baik, Tan Sri, um, yang menariknya juga kalau kita tengok rata-rata dalam akhbar-akhbar tempatan pada pagi ni kalau boleh saya kongsikan di sini dalam uh -huh. berita harian juga ada dinyatakan uh, tiga strategi utama dalam melindungi ekonomi negara bukan itu saja uh -huh. yang saya nak kongsikan di sini satu bilion tambahan pendapatan cukai dengan pelaksanaan GST antara lain 400 juta tambahan kutipan dividen GLC, GLIC serta badan kerajaan 300 juta hasil penjadualan semula pembelian aset tidak kita dan banyak lagi tapi mungkin bagi mereka yang menonton ada yang tidak faham sebenarnya rata-rata jadi dalam dalam uh, terma ataupun bahasa yang mungkin boleh orang ramai khususnya mereka di kawasan pedalaman untuk memahami langkah-langkah ataupun strategi-strategi yang telah di diberi tumpuan ini bagaimana ia dapat dan akan membantu dalam keadaan seperti ini. Kita dalam menstruktur semula bajet ini, kita tidak uh, memotong apa-apa uh, perbelanjaan untuk rakyat. Yeah. Uh -huh. Dari segi pembinaan sekolah hmm. ke hospital, uh -huh. ubat-ubatan apa semua kita tidak potong. Hmm. Jadi orang pergi hospital masih hmm. mereka dapat uh, bekalan ubat dan sebagainya. Apa yang kita buat uh, pemotongan ialah perbelanjaan yang non critical yang tidak apa ni uh, critical sangat uh -huh. contohnya, contohnya katalah ha. kita ada kereta keretanya masih boleh jalan lagi 7 uh -huh. tahun ke 8 tahun pakailah setahun lagi kereta tu tak payah uh -huh. ganti kereta jadi kementerian-kementerian jabatan kerajaan yang ada kereta yang ada perancangan nak ganti kereta tangguhlah setahun ke dua tahun ah. kereta tu masih lagi Masuk ataupun ke printer ke. komputer ke masih <laughs> boleh lagi jadi tangguhkan pembelian-pembelian yang tak kritikal Hmm. tapi kalau kritikal belilah tapi kalau tak kritikal boleh tangguhkan jadi inilah kita boleh buat penjimatan 300 juta dalam menangguhkan pembelian peralatan-peralatan kerajaan itu termasuk dalam perbelanjaan mengurus juga ya termasuk mengurus ada K dalam K mengurus kalau, bukan perbelanjaan pembangunan kita tak potong satu sen oh, pun 48.5 bilion ringgit kita tidak potong ini hmm. mengurus hmm. jadi satu lagi ialah Aha. pergi ke apa overseas dalam uh, kumpulan yang besar, besar. Lah. kurangkan hmm. orangnya hmm. kalau rasa majlis. majlis yang kita hadiri itu tak penting kepada hmm. negara dan sebagainya tak payahlah pergi dan kalau buat sesuatu majlis ni janganlah uh, belanja begitu besar makanan nang hmm. tu kadang-kadang bazir kita tengok hmm, betul. jadi biar berpada-pada hmm. uh, semalam sebab tu dalam majlis malam pun saya kata no food tak ada makan semua yang datang pergi hmm. Lengah, balik kosong. Jadi, uh -huh. tak ada makanan. Jimat kita dah, banyak dah situ. Uh, dah jimat. <laughs> Jadi, macam itulah kalau ada majlis apa, yeah. mesyuarat ke, cubalah uh, yang sepatutnya lah. Mana yang boleh dijimatkan, kita kita uh, jimatkan. Kadang-kadang uh, saya, kurangkan saya, makan ni pun... Kesehatan pun ha, boleh betul -betul. Bagus dan sebagainya Jadi kita Dua, dua dalam satu Tansri makan dua kali sehari <laughs> Tansri Saya juga suka untuk menentu Mengenai pengurangan Perbelanjaan mengurus yeah. Yang dikurangkan uh, Sebanyak 5 bilion uh, ringgit 5.5 5.5 bilion hmm. ringgit itu Tansri ya? uh, Dalam hal ini Adakah juga Pembayaran emolumen juga terjejas? Tidak Kita tak potong gaji Kerajaan Tasmin uh -huh. dan sebagainya Akan dapat gaji <laughs> <laughs> Jadi <Taznir. laughs> Tapi terbaik tu <laughs> Tetapi yang berbentuk macam saya kata tadilah ya. yang perbelanjaan apa ni yang non kritikal dan juga PLKN uh -huh. kita tangguhkan uh. setahun kita dapat jimat 400 juta dalam itu saja jadi kita akan melihat balik PLKN latihannya uh. mungkin kita masukkan modul-modul kemahiran dalam modul PLKN inilah kerajaan sedang mengkaji lagi uh -huh. kembali Uh, Tan Sri, satu lagi pertanyaan uh, di di laman-laman di Facebook di laman sosial yang lain juga uh, adakah kerajaan akan melakukan penyesuaian semula uh, sekiranya harga minyak mentah terus merudum bagaimana kita, kita sedang uh, monitor, monitorlah hmm. sedang memantau keadaan setiap hari setiap masa hmm. uh, harga ni jadi harga ni uh, makin menurun tapi kalau dia mencapai 40 dolar dan sebagainya kita akan datang balik buat Pengumuman-pengumuman uh, lain. Jadi langkah-langkah kita sedang kaji. Kita dah apa ni proaktif uh -huh. lah sekarang. Uh -huh. uh, jadi kalau apa-apa berlaku, kita akan uh, kembali balik untuk uh, mengadakan langkah-langkah yang lebih apa ni uh, orang kata untuk menangani isu uh, penurunan harga minyak ini. Jadi kita uh -huh. memang memantau. Uh, keadaan sekarang uh, bagaimana pula Tan Sri kalau uh, dengan pengumuman penjimatan perbelanjaan ini turut menjejaskan uh, apa uh, subsidi ataupun uh, untuk harga barang kawalan itu sendiri harga barang kawalan harga minyak menurun uh -huh. tetapi barang tak turun uh -huh. inilah uh, saya pohon pihak-pihak tertentu dari segi pemantauan penguatkuasaan uh, cubalah lihat supaya uh -huh. harga turut uh, turun Kadang, kadang harga minyak berkaitan dengan sesuatu produk, tapi yeah. bila harga minyak turun, tapi produk itu tak turun. Harga ni lah banyak yang komplain-komplain kita dengar di pasaran. Kadang-kadang ada tak ada kaitan dengan harga minyak, mungkin harga barang tu uh, oleh kerana kos pengurusan ke meningkat dan sebagainya. Jadi kita harus lihatlah uh, kenapa harga barang ni uh, tidak turun seiring dengan penurunan Uh, harga minyak mm -hmm. uh, Tan Sri, kalau dalam uh, usaha kita untuk mengurangkan perbelanjaan Memastikan agar semua kementerian dan juga agensi kerajaan Mengikut uh, pelan perbelanjaan yang telah disediakan untuk tahun ini Jadi bagaimana dalam hal ini penguatkuasaan uh, pelaksanaan itu Turut mm -hmm. dilakukan dengan tegas Itulah kita harap uh, setiap uh, kementerian uh, mm -hmm. Ketua-ketua setiausaha, ketua jabatan Uh, mengambil uh -huh. apa perbelanjaan berhemah uh -huh. supaya membantu kerajaan dalam mengharungi uh, keadaan uh, sekarang di mana yeah. saya kira bukan kita berada di dalam keadaan gawat tetapi macam orang kata sedikit apa ni turbulence lah kalau naik kapal terbang yeah. ni uh -huh. dia ada turbulence sikit tu aja Hmm. Baik dan Tan Sri kalau kita boleh kongsikan dari segi uh, peruntukan ataupun bantuan bagi uh, banjir pasca banjir ini juga bagaimana? Kita ha. macam pengumuman oleh Yang Amat ya. Berhormat kita telah menyediakan banyak peruntukan kepada MKN hmm. 787 hmm. juta hmm. dalam apa ni perbelanjaan pembangunan 81 juta kita dah khaskan untuk uh, pemulihan uh, jalan raya Uh, bridges eh jambatan dan sebagainya dan juga rumah-rumah hmm. uh, di Gomusan tu dah ada 100 uh, 1000 unit rumah PPR kita akan masukkan dan sebagainya dan dengan JKR sedang apa ni untuk apa membina rumah dengan pantas hmm. uh, ini pun telah diumumkan oleh hmm. Yang Berhormat Perdana Menteri tapi dalam bajet Uh, tahun ini juga ada 893 juta ringgit hmm. untuk program-program atau projek tebatan banjir. Jadi saya harap agensi-agensi yang terlibat haruslah membelanjakan wang ni untuk membuat persediaan awal. Kalau tak ada longkang, besarkan hmm. longkang. Hmm. Kalau tali air, besarkan. Hmm. Kalau muara-muara sungai hmm. ni kita dalamkan kawasan tu supaya air sungai ini boleh mengalir right. ke laut terusnya. Uh -huh. sebab kadang-kadang berlaku masa banjir baru ni kita tengok di muara sungai uh -huh. uh, Kuantan ni Pahang ni sungai, yeah. sungai Pahang muara dia apa dia panggil silted lah uh -huh. jadi banyak berlaku uh, mendapan pasir dan sebagainya kalau Baik. kita korek air itu boleh, boleh mengalir uh -huh. So perkara-perkara macam ni kita perlu buat awal lagi uh -huh. yang satu lagi ialah pengurusan tanah tinggi uh -huh. dari segi ni pembalakan Uh, tanaman hill uh -huh. apa highland farming ni uh, pertanian di kawasan tinggi semua kena harus kita pantau uh -huh. supaya baru-baru ni di Kelantan contohnya bila hujan turun dalam 22 hari tu hujan begitu lebat uh -huh. uh, 50% Tawaran of the ya. annual uh -huh. you know rainfall uh -huh. jadi air itu turun tidak ada kawasan yang nak takung tak air ni tak terus ni. dia sapu sekali dengan lumpur-lumpur uh -huh. bawa ke dan lumpur di dalam sekolah rumah Betul. apa semua So, lepas banjir surut lumpur yang tertinggal ya banyak lumpur sampai hari ini pun orang masih bersihkan lagi bersihkan lagi jadi perkara-perkara ini kita harus apa ni memandang jauh hmm. jangan hmm. hari ini kita nak untung nak hmm. dapat pendapatan apa semua ni tetapi orang lain yang suffer ataupun menghadapi Berani. masalah hmm. yang kita buat jadi itulah tindakan tegas akan diambil oleh kerajaan dalam rancangan malaysia ke-11 ni saya harap perkara-perkara ini hmm. akan disebut dengan jelasnya pengurusan kawasan tanah tinggi hmm. environmental management dan sebagainya harus diberi tekanan yang tegaslah dan mereka yang melanggar diberi, diberi hukuman yang setimpal setimpal okay. jadi inilah. Tansy, kalau dah cerita berkenaan mereka yang terjejas dengan banjir, Tansy yeah. pun dah sentuh. Kita nak tanya juga tentang uh, isu perumahan yang uh, perumahan yang segera yang akan hmm. dibina untuk mangsa atau penduduk terjejas banjir ini. Banjiran awal menunjukkan hanya uh, 2000 2 uh, rumah yang diperlukan tetapi uh, selepas itu secara ini meningkat kepada 20000. Bagaimana Tanseri dalam hal ini kita menyelesaikan. It itulah budgetnya. kita kita dah suruh penghulu, uh, pegawai daerah di kawasan yang mana berlakunya banjir, uh -huh. uh, menyenaraikan mereka yang betul-betul mangsa uh -huh. banjir. Jangan pula pergi angkat lumpur letak dalam rumah, kata rumah dia banjir dan sebagainya. <laughs> Jadi kita naknya yang pastikan Yalah. yang betul-betul. Jangan tipu. Uh, jangan tipu. Ada rumah yang di tolak oleh air, rumah uh -huh. rosak dan sebagainya. Jadi MKN Majlis Keselam apa keselamatan negara sedang uh -huh. menyenaraikan nama-nama uh, uh, yeah. mangsa yang benar-benar uh -huh. uh, terlibat dan rumah yang rosak dan JKR pun kita uh, dah berbincang dan membuat uh -huh. uh, taklimat uh -huh. mengenai rumah yang kita akan bina di kawasan yang rendah. contohnya lapan kaki dia punya tiang uh -huh. steel. Yeah. Uh, supaya rumah tu kalau banjir berlaku pun mereka boleh duduk uh, di atas. Eh. Uh -huh. Jadi inilah antara perkara-perkara yang kita kaji dan akan dilaksanakan secepat mungkin. Uh -huh. Baik. Tan Sri, seperkara lagi yang menarik, ramai yang bertanggapan bahawa mungkin mereka yang kurang arif atau tidak begitu memahami keadaan yang ekonomi kini dan penurunan harga minyak sebenarnya menjangkakan bahawa hanya Malaysia saja yang terjejas. Hmm. Nilai mata wang, nilai ringgit saja yang terjejas. Tapi hmm. itu merupakan satu perkara yang perlu mereka ketahui. Bukan nilai ringgit saja yang terjejas. Ini ekoran daripada pengaruh ekonomi global. Tidak begitu? Kita nak minta penjelasan hmm. Tan Sri sendiri. Kita nasib baik sebab Ya. Kalau dari segi ekspor kita minyak uh, pelatusnya hmm. rendah hmm. sangat. Kita sekarang ni boleh dikatakan uh, kalau net importer lah, Aha. ataupun Aha. pengimport bersih. Hmm. Dulu orang tu ingat Malaysia ni duk ekspor minyak, hmm. ekspor minyak. Hmm. Tapi minyak ni kalau minyak mentah ya yeah, kita ada surplus sikit, lebihan, lebihan dari segi ekspor. Tapi Aha. kalau kita masukkan sekali refined produk atau produk-produk petrodia macam uh -huh. pelincir apa semua ni produk uh -huh. sekali dengan uh, apa ni crude oil maka kita dalam negatif uh -huh. maknanya kita import jumlahnya 1.2 bilion kita import uh -huh. lebih daripada kita ekspor. jadi nak katakan kita ni dapat duit uh, apa bergantung kepada uh -huh. minyak terlalu banyak pun tak Uh, kalau kita tengok angka yang latest tahun ni Aha. ialah dah menurun kepada 21% daripada jumlah pendapatan negara Aha. hasilnya datang dari petroleum hmm. kalau dulu satu masa 40% lebih Aha. jadi kita dah diversify ekonomi kita kita dah pelbagaikan jadi kita bergantung kepada produk-produk uh, pembuatan services jadi ekonomi kita ni dah pelbagai jadi itu satu perkara yang baik tapi nak hmm. kata kita tak terjejas, bukan juga lah terjejas lah sebab 21% yeah. bergantung kepada minyak. Jadi hmm. hasil uh -huh. dia menurun sikit. Tapi kalau banding dengan setengah-setengah negara macam Rusia hmm. dan sebagainya, uh -huh. tamparan kepada mereka adalah lebih hebat. Lebih hebat yeah. Jadi ada yang tak ada kerjaan, hmm. syarikat tutup dan sebagainya. Uh -huh. Dan uh, nilai mata wang mereka pun, turun jatuh mendadak. mendadak. Jadi yeah. bukan saja Malaysia, seluruh dunia sedang menghadapi masalah. Jadi inilah kita harus menangani perkara ini right. dengan pantas. Bila kita menangani, maka ekonomi kita akan berkembang uh, kukuh kembali. Uh -huh. Dan kita pun bukan uh, ekonomi kita begitu mendadak jatuh. Yeah. Kita masih uh -huh. lagi pertumbuhan hmm. kita jangkakan 4.5 hingga 5.5%, itu pun cukup bagus. Uh -huh. Pertumbuhannya jadi dari segi ekonomi kita kita dah cukup baik perkembangan. Kalau pergi ke supermarket, pergi ke yeah, shopping mall, yeah. masih ramai duk berbelanja, membeli. Betul. Jadi mana ada kegawatan, tidak ada kegawatan. Cuma kita terus mengambil langkah awal langkah, langkah awal, berjaga-jaga. Supaya kita tempiasnya tidak teruk. Tidak teruk. Ha, jadi kita ada cushion sebab hmm. itulah kita intervene uh, pantas secara proaktif. Sekarang ni dalam Dunia yang begitu dinamik, yang pantas berubah, anything boleh berlaku. Bila-bila masa. Hmm. Jadi kalau satu keadaan berlaku di US saja, impaknya esok dah sampai. Hmm. Kalau dulu setahun, dua tahun baru sampai. Pantas, ya? Sekarang dalam dunia internet, Global dunia komunikasi, apa-apa hmm. berlaku sana, kalau Dengan pasaran sana segera. jatuh, sini pun jatuh. Jadi macam itulah. Jadi keadaannya kita kena ambil tindakan-tindakan yang pantas supaya keadaan tidak menjadi teruk. Baik, baik. Sememangnya pemimpin kita uh, berusaha untuk membantu sama-sama yeah. memberikan manfaat kepada rakyat dan juga negara. Terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia Tan Sri, Dr. Muhammad Irwan Seriga Abdullah, Ketua Setiausaha Pembenaran Negara. Terima kasih Tan Sri. Terima kasih hmm. Tan Sri. Satu pengongsian yang cukup menarik. Tan Sri mungkin ada, ada nak sampaikan sedikit saranan pesanan, Macam ada nak disampaikan Tan tak Tan Sri? Tak ada. Tidak perlu yeah. risau yeah. ataupun gusar keadaan kita uh, apa ni ekonomi berkembang dan uh -huh. kita akan menangani segala uh. Uh, perkara dengan secara bijaksana Baik. dan uh, untuk jangka masa panjang kita harap ekonomi kita terus uh, berkembang kukuh. Baik. Baik.